Dekat college. 2018. Niat dengan baiklah nak mengajar dia. Dia selalu kacau saya lah. Ya Allah, kami sedar bahawa Engkau telah menyediakan jalan yang paling mudah untuk menghalalkan cinta sepasang anak Adam ini. Bahagiakanlah pasangan ini dahulu, kini dan selamanya. Engkau semaikanlah putih dan bunga-bunga kasih yang mekar dalam mahligai pasangan ini. Jadikanlah pasangan ini merpati dua sejoli yang berkongsi kasih, kehidupan dan segalanya. Nazatul Shima Alia Muhammad Niza, anakku, ibu telah mendidik dan mengasuhmu sebaik mungkin untuk menjadikan kamu seorang anak yang solehah. Semoga Allah memberikan ketabahan, keafiatan, ketenangan dan kebahagiaan kepadamu. Maafkan ibu di atas segala kesilapan semasa mendidikmu. Oh, my walls are falling when I fell for you. From my heart I'm Ibuku, calling, hear me say. budi dan jasamu selama ini tidak dapat saya balas. Hari ini saya akan berpindah dari naungan ibu ke suatu alam yang baharu yang belum saya ketahui. Saya memohon doa restu agar saya dapat menghadapi segala cabaran rumah tangga dengan sabar. I'll spend eternity and only begin to see our love. Sebab tu saya nak bertanya kepada Nazatul Shima Alia binti Muhammad Iza. Setuju untuk saya nikahkan dengan Muhammad Syahin bin Jamaluddin? Setuju. Alhamdulillah. Muhammad Syahin bin Jamaluddin, Saya aku nikahkan dan aku kahwinkan akan dikau dengan Nazatul Shima Alia Muhammad Niza dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Aku terima nikah Nazatul Shima Alia Muhammad Niza dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Sah. Alhamdulillah. I won't miss a thing. I'll hang on to every moment we share. Ampunkan segala dosa dan kesilapan saya selama berada bersama ibu. Doakanlah saya. Terima kasih ibu. Ya Allah, Engkau anugerahkanlah pepohon cinta yang berpanjangan dan hubungan yang berkekalan, dan semaikanlah bibit cinta mereka kerana-Mu ya Allah. Kami merakamkan ucapan Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Selamat pengantin baru. Semoga berbahagia, dirahmati dan sampai syurga lah, kekal bahagia. Okey, kepada Nazatul Shima Alia dan Syahin, semoga kekal bahagia hingga ke jannah. Jangan lupa kami. Selamat pengantin baru. Kami doakan semoga berbahagia hingga ke jannah. Kita lanjutkanlah berjalan. Okay, untuk isteri saya, semoga tabahlah dengan saya. Terima kasih sebab sudi terima saya seadanya. Okay, mana yang buruk-buruk saya tu awak perbaikilah sama-sama, insyaAllah kita bahagia sampai ke jannah. Amin. Semoga awak jadi suami yang baik, terbaik untuk saya. Dia pimpin saya anti jannah.
Tahu-tahu? Mesti letak bloopers. Dengar ke? Salam. Letak bloopers ni bang.